Apa kabar Malaysians? Anda sedang menonton BGW Masa-Masa Malaysia. Lama tak jumpa ya guys. BGW sangat busy. Pergi sana, pergi sini, makan sana, masak sini, shopping, penggambaran. Ayo, banyak barang. Okey, tak apa. Sekarang BGW is back. Hari ini, apa pula BGW nak masak? Satu masakan yang sangat simple. Orang Malaysia, sesiapa pun lah, confirm pernah makanan ini. Bukan nasi lemak ya. Nasi goreng. Semua orang suka nasi goreng kan. Tapi hari ini, BGW nak masak nasi goreng yang simple, tapi fusion, Indian style. Nasi goreng ayam chettinad. Confirm tak pernah dengar? Confirm tak pernah dengar? Di mana-mana anda pergi Google pun tak boleh jumpa punya nasi goreng ayam chettinad. So, sebab tu hari ini saya tunjuk. Simple je. First kita nak buat blending. So blending ni sangat penting. Bahan yang ini yang bagi flavor untuk masakan hari ni. Okay, first kita masukkan ginger semua. Lepas tu ini semua dah cuci ya, jangan risau. Ini garlic sudah dikupas, bawang putih. Lepas tu masuk pula air sikit. Okay, tambah banyak-banyak ya, sikit saja air. Alright, so lepas tu kita tutup penutup blender. Okay, and ready to go. 1, 2, 3 and... okay, nak bagi dia... Apa dia? Untuk sebati, so boleh goncang sikit. Okay, lagi sikit. Okay, almost done. And that's it. Okay, so jom kita nyalakan api ni. Masa kita masak nak buat benda ni susah sikit. So, sebab tu I dah buat dulu. Jom kita nyalakan api and here we go. Okay, api sudah dinyalakan. And apa yang kita kena buat lepas nyalakan api? Masuk minyak lah tuan-tuan dan puan-puan. Okay, masuk minyak masak. Alright. Sementara kita tunggu minyak masak ini jadi panas, ada lagi satu kerja untuk dibuat. Okay. Lagi satu bahan penting untuk nasi goreng ini adalah jintan manis dengan jintan putih. Tapi jintan manis dengan jintan putih ni kita kena tumbuk. Okey, tapi tumbuk tu kena kasar lah. Tumbuk kasar ah. Okey, masuk. Lagi sikit tak cukup. Okey. So api kena kurang sikit. Kalau tak boleh terlalu panas. Okey, jom. Macam biasalah, kita tumbuh dan gaul, kita tumbuh dan gaul, kita tumbuh dan gaul, kita tumbuh dan gaul. Okay, almost done. Api pun sudah panas. So first bahan kita nak masuk adalah kayu manis. Sini, kayu manis. Okay, pecahkan. Masuk kayu manis. Lepas masuk kayu manis, mana tu bunga lawang? Okay, dah jumpa. Masuk bunga lawang pula. Satu dan dua. Okay, bunga lawang dah masuk. Api kena kecilkan sikit. Kalau tak, alamak, api sudah pergi. Mana you pergi api? Okay, dah datang balik. Okay, lepas tu kita masuk biji sawi. Yes, biji sawi. Tamu banyak sangat. Okay, cukup. Lepas masuk biji sawi, masuk jintan manis yang jintan putih yang telah ditumbuk tadi. Okay. Okay, sementara tu kita kena cepat-cepat potong bawang. Okay, kita nak pakai bawang besar. Ini bawang ni sangat besar. Tapi kita tak pakai semua bawang.
పక్కా ఇస్తుందా చుక్కు ఓకే ఆల్రైట్ సో బావాంగ్ హితాంబే దన్ మాస్టర్ కనల మినియ తుమిస్ ఓకే తుమిస్ నై కనాపి స్కిట్ ఓకే ऐसा बावन का चुप्पो करना तांबा लाइक इसकी बाव मेरा ओके तांबा दे आप ठीक है ना इसके बाहन बाहन उनको मस्त करने नहीं सिक्की से जा एंड देन हरी नहीं कि तब जब मखना मस्त करने नहीं तांबड़ा असल आई तब पक्का चिली चिली पड़ी आई तो कपड़ा तभी हरी नहीं चिली तब पक्का सब बूटा बूटा सुबह बोले मकान मकान नहीं सुबह मासा साय के चिल उम्मा साय पढ़ा बहुत मकान नहीं सांगर सिद्ध तब उम्मा साय बहुत आयाम सजा नासी दिया मासा असिंग सो साय का ना गोरेंग सिंदरी सो हारे ही नहीं आये ना चंपो दो दो ना गोरेंग स्काली ना तुझे तोन तोन एंड पॉप वन मच्छमन ना बहुत नासी गोरेंग आयाम सजी ना ओके लपास बावं मेरा डा तुम्हें Kitana masukkan. Wow, smells so good. Ginger dan garlic yang telah digilingkan. Semua masuk je semua. Okay. Okay, dah masuk. Kita kena tumis benda ni. Tunggu dia masak. Okey, kecilkan api sikit ha. Masuk semua. Jangan bazirkan. Semua kena masuk. Okey. Lagi itu halia dengan bawang putih bukan sekarang bukan murah tau. Banyak mahal. Okey. Sementara benda ni tumis. Okey, kita kena masukkan kunyit. Tantarai. Okey. Smells so good. Okay, kunyit tamu banyak sangat. Sikit cukup. Okay, mari tengok. Sikit macam ni cukup kunyit, okay? Alright, lepas tu gaul. And then serbuk jintan manis. Bau ni pun saya sangat suka. Serbu jintan manis, kena masuk, mari tengok sukatan. Tamu banyak sangat. Tapi lebih daripada kunyit pula. Okey, cukup. Lepas tu, kita masuk sikit garam. Okey, lepas garam, ini dia. Bay leaf. Ataupun dalam bahasa Melayu, saya rasa kita panggil dia daun salam kot. Betul tak? Daun salam. Orang India selalu pakai daun biryani. Masa kita masak nasi biryani, kita masuk daun ni. So, daun ni pun kita masuk. Masuk lagi satu dua daun. Okay. Daun sang lagi. Sampai halia dan bawang putih yang telah digiling tu masak. Tengok tadi kita nampak ada banyak minyak kan? Tengok sekarang minyak semua dah hilang. Asal untuk tumis, kita kena taruh minyak banyak sikit. Okay. Lagi satu barang yang dah lupa. Lada hitam. Okay, kita masuk lada hitam. Kalau mau pedas sangat, masuk banyak lah. Tapi sekarang ini cukup. Untuk ayam macam ni, lada hitam sukatan ni cukup. Sekarang benda yang sangat penting kita nak masuk ayam. Tuan-tuan, puan-puan, jom kita masuk ayam. Okey, ayam yang segar dan dipotong kecil. Semua dah dimasuk. Okey, kita kena gaul. Boleh naikkan api sikit. Kita masuk ayam kan? Ayam kena masak.
I can happy, buggy happy, squad buggy, so I am massa, puno puno, okay? So, kita punya kuah untuk nasi goreng almost ready. Kita tunggu ayam tu masak saja. Ya. Okay, boleh lah kita campur air sikit, okay? I ada satu plan. Tadi, kita punya blender ni ada sikit-sikit balance ginger dengan garlic. Okay, kita taruh air sikit. Cuci, tamu balik kan? Cuci. Lepas tu tuang air ni dalam kuali. Okay. Lepas tu kita gaul. Kejap lagi air tu akan sundran. Lepas tu kita boleh masuk nasi. Okay. I am almost getting cooked. Okay. Biar saya taste garam cukup. Garam tak cukup lagi, masuk lagi sikit garam. Gaul. Okay. Lagi ayam dah potong kecilkan dia, cepat masak. 5 atau 6 minit je ayam boleh masak. So lepas ayam masak, kita boleh masuk nasi dan gaul. Tuan-tuan, pokokan senang je. Okay, almost ready. Api dah naik ke? Okay, maximum. Okay, dah taruh maximum. Lagi 1 minit, ayam akan siap. Let me check garam. Garam perfect, cukup. Fantastic. Okay. I rasa ayam dah masuk. Mari tengok. Ayam dah masak ke tak masak lagi? Tak masak kan? Nampak masak kan? Nampak menyelerakan, hot and tasty and amazing and tempting. Oh my god, I can't wait to eat. Actually, saya nanti memang lapar. Hari ni lunch pun dah makan, breakfast saya makan roti je. Pagi-pagi keluar pergi ada banyak appointment, so balik rumah pun lambat. So sekarang saya nak kau makan ni. Okay, I am almost cooked. Tengok warna pun dah tahu. Alright. Sekarang tibanya masa untuk kita masukkan nasi. Nasi dah siap. Tadi ai susah payah masak nasi ni, tuan-tuan dan puan-puan, okey. So kita nak masukkan nasi sekarang, and here we go. Semua nasi masuk. Okey, nasi semua dah masuk. Lepas masuk, kita kena gaul. So kalau ladies and gentlemen anda tengok dalam ni, I taruh ayam banyak. Pasal I selalu makan berdiet, nasi tamu banyak lah. Lepas tu jadi gemuk pula. Baju semua tak boleh fitting. Lagi brand BJW Puma semua mahal sangat. So sebab tu nasi kena control sikit, saya masuk ayam banyak. So dekat rumah kalau nak masak, boleh taruh nasi lebih sikit ya. Okay, api kena kurang sikit, kalau tak lama sudah off pula. Okay, kalau tak nasi akan adi tudikiran. Okay, almost done. Kita tengok sekejap je dah habis. Okay. Nasi goreng ayam cetingan. Uyo, dah siap. Almost done. Let me see. Oh, lovely. So last kali ya, final touch. Masuk sikit bawang, fresh bawang merah. Ini last touch. Sebelum kita offkan api. Okay. Tak cukup, masuk lagi. Alright. Dalam bahasa Inggeris ada satu peribahasa. One onion a day keeps the doctor away. Kalau makan satu bawang sehari, doktor takkan cari you. Dia akan duduk jauh-jauh. Itulah maksud dalam style BJW style. So bawang ni sangat baik untuk kesihatan. Kalau boleh masuk dalam masakan harian, memang bagus untuk kesihatan. Okay, done. Almost done.
Wow! Almost done, almost done. Actually, bukan almost. Dah siap. Boleh off. Boleh off dan boleh makan. Inilah momen yang paling saya minati. Okay. Saya nak cuba sekarang. Okay. Macam biasalah. BJW suka makan panas-panas. Oh my god, macam nak pengsan. Aroma ni sangat menyelerakan. Masa I bau aroma, I dah tahu rasa dia. Okay. Konfirm ni tak cukup, kena tambah lagi sikit. Okay. Dah siap, dah siap. So, sekarang saya nak menjamu selera dan bagi review sikit lah macam mana rasa dia. Okay. Fuh. So hot. Oh god, so lovely. Ginger yang halia tu memang king untuk resipi. Halia tu memang kena taruh banyak. Lepas tu jintan manis dengan jintan putih, itu yang anda boleh rasa kau-kau. Lepas tu makan sekali dengan ayam. Wah, ayam pun sudah soft dan masak dengan hebat. Lovely, so good. So tuan-tuan dan puan-puan, kalau rumah ada anak-anak, anak budak-budak kecil semua, tolong masa resipi ni, mereka confirm akan suka. Pasal masa saya beberapa tahun dahulu lah, masa saya pun kanak-kanak, saya pun sangat minat makanan ni. So do try at your home. This is special recipe. Resipi yang sangat special daripada BJW. Confirm anda akan suka. Anda punya anak-anak semua akan suka. Confirm akan suka. Betul, confirm akan suka. Cuba dan makan dulu baru tahu. Terima kasih kerana menonton BJW Masa-Masa Malaysia. We will meet again in one more interesting episode. I pun do fikir apa lagi nak masak. Ada banyak benda. Tapi saya tak tahu nasta dari mana. Sekejap, alamak. Masa-masa dah jadi banyak panas. Saya nak sambung makan. Ya? Tak boleh tunggu lagi. Promise. Amazing. Lagi kalau anda tengok kan. Nasi goreng ni kita tak pakai telur langsung. Selalu pergi makan nasi goreng mana-mana, confirm ada telur. Lagi telur mata pun ada boleh tambah. Hari ni kita tak pakai telur, pakai ayam je. Tapi ladies and gentlemen, if you want, anda boleh tambah satu telur mata. Lagi sedap. Signing off, the one and only. Kena pakai tangan eh. BJW. Thank you for watching. Chicken is so good.